betul bil Melayu. Roti dan potong roti. Yang pertama kita kena potong roti. Macam ni. Potong tengah-tengah. Masya Allah. Pada. Ready. Dan telur. Telur. Sudah telur. Ini siapa? Cheese sauce. Ini telur. Telur 2 biji. Dua. Ini serbuk. Masak. Bagi petak. Berapa? Ikut bentuk roti Ustaz. Dan letak. Kasir baki. Banyak lebih. Mejerin. Sapu atas. Oh, itu bukan untuk cek. Bau. Ya Ustaz, balikkan. Kasih masak bawah roti pula. Ada orang kena penyekan nak bagi nipis. Tutup baik kali. Dengar je, jangan. Nanti tu ni lah Sam. Baki. Jangan suruh pecah je, bukan nak beli. Nak buat lah, kita buat. Ustaz. Mana-mana pun. Di atas. Balik pula. Anak minta kau. Holan pertama daging, tak daging. Daging. Daging lembu Streaming Mau send ke siapa? Sos sikit. Belajar. Sos. Sos cili. Sos cili boleh, sos tomato boleh. Sos. Yang ni kena musnahkan ni Ustaz ni. Sayur-sayuran. Sayuran. Dalamnya ada carrot dengan kobis. Kobis besar, kobis bunga. Kobis bunga. Kobis biasa kobis. Bawang pun ada, basal. Basal yang wahid. Mayonis. Cheesy. Sos. Akhir. Sekarang habis. Salah.
Itu sudah. Ada dah. Sudah. Sudah. Semuanya kok. Apa dia ni? Video dia lagi? Ada. Hah? Tak boleh kot. Hah? Tak boleh kot. Habis dah? Kalau nak buka yang baru. Hah? Tak sabar. Kan, lombok. Bombok. Sok Gabi nak buat video. Boleh potong 4, boleh potong 8 sak kecil. Sorry. Minta kat kawan-kawan ni kat sana. Boleh juga terabang. Tu lah, anak ajak kumpul duit hati. Minta buat tak tahu. Kami buat kali. Ay, nak pergi ke tak? Tanya bila dah. Tanya bila. Malam tadi, esok pagi tadi yang tanya. Tanya hati kau kali yang tanya. Asal suruh buat tahu. Cakap dah esok beli. Getah tak? Okey.